kita berusaha mencari melalui Google search. Kita cari apa pelbagai website provider dan kita memilih Sajaya ini kerana bila kita tengok user interface atau UI, ia nampak intuitif di mana templatenya ialah mudah kita ubah, kemudiannya produk dimasukkan dengan begitu mudah. Kita gunakan website ini ialah satu tempat all in one lah, di mana kita kat situ ialah shipping service kita dalam tu, kita punya accounting pun apa kita boleh integrate dalam situ, dan juga Facebook, even Facebook post pun kita melalui website Jaya juga. Jadi kita tak perlu upload lagi sekali dalam Facebook benda yang sama dalam apa yang kita upload dalam website Jaya. Jadi itu membazir masa lah, dan masa itu penting untuk bisnes.